Okay gang, hari ini hari Sabtu, ada satu kereta Honda HR-V S-Spec. Alhamdulillah dia berjaya buat dengan kita dua barang. First, fog lamp original, sensor original dengan auto full. So S-Spec, lower spec, Honda Malaysia tak bagi fog lamp. Kita pasang fog lamp original. Memang cantik, memang terang . Semua ni ada fuse, ada relay, semua macam original lah. Okay, lepas tu yang best dia yang original ni, kita tukar sekali stick. Tapi kalau dia pasang lane wash, kita tambah lagi lane wash kat sini. Ni stick dia, bezel dia, dia ada ni kosong kan. Kalau yang ni tu dia ada fog lamp. So tengok kalau aku pusing nampak tu. Tu tengok sana tu kan. Ada lampu . So just pusing sini dapat fog lamp macam original. So siap, lepas tu dia pasang dengan kita sensor original. Okay, tu nampak sensor original. Nampak ni sensor original. Ini bunyi untuk bahagian depan. Ni sensor belakang . Okay, so itu sajalah. Dengan dia buat side mirror TOFO, kita akan test sekejap lagi. Tu barang lagi lupa nak cakap. Ini kalau biasa tukar standard kilang dia bagi matte tau. Tapi yang ni abang ni kita bagi ada color ni. Dia sama dengan modulo, silver gelap. Memang matching.